Assalamualaikum. Jarak kosong JG kabinet 11 DP 13 lah. DP tiang tamu lah. Jadi kat sini tiang kedua. Lepas ni tiang ketiga. Semua customer sebelah kanan eh. Okay, semua customer sebelah kanan ni. Di sini tiang ketiga ni. Boleh direct serve lah. Okay, lepas ni semua customer. Jadi tak ada apa-apa semua. Jarak sampai ke semua yang ada daripada DP. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.